Selamat datang semua ke perkongsian kita. Hari ini kita nak dalami satu topik yang sangat penting dalam sejarah negara kita, Betul tu. iaitu bab 5 mengenai pembentukan Malaysia. Kita akan tengok idea asalnya, macam mana orang terima, apa langkah yang diambil dan cabaran-cabaran yang ada masa tu. Ya, satu proses yang agak panjang dan menarik sebenarnya. Jom kita mulakan. Sekarang mari kita bincangkan bab 5.1. Okey, jadi konsep gagasan Malaysia ni. Boleh terangkan sikit asasnya macam mana? Boleh. Ia sebenarnya satu idea, satu gagasan besar lah yang dicetuskan oleh Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj. Tunku sendiri ya? Ya, Tunku. Tujuannya masa tu nak gabungkan Persekutuan Tanah Melayu yang dah merdeka dah masa tu dengan wilayah jiran yang masih bawah British. Wilayah mana tu? Singapura, Sarawak, Sabah dan pada mulanya Brunei pun ada dalam perancangan awal. Oh, Brunei pun. Matlamatnya bukan setakat nak tubuh negara baru je, tapi lebih kepada nak percepatkan kemerdekaan wilayah-wilayah ni. Sarawak, Sabah, Singapura tu semua belum merdeka lagi kan? Betul, betul. Jadi gabung dalam satu persekutuan yang lebih besar, lebih stabil dalam Commonwealth dan juga ada faktor nak bendung pengaruh luar lah masa tu. Kalau tengok peta 1963 tu, jelas nampak gabungan akhir dia. Persekutuan Tanah Melayu, Singapura, Sarawak dan Sabah. Okey, faham. Itu konsep asas dia. Sekarang mari kita bincangkan bab 5.2. Kenapa idea ni jadi begitu penting masa tu? Apa rasional dia? Sebab-sebab utama dia? Ada beberapa sebab utama atau rasional kenapa gagasan ni timbul masa tu. Boleh dikatakan ada 4 faktor besar lah. 4 ya? Okey. Pertama, dan mungkin yang paling mendesak, ialah isu keselamatan. Keselamatan? Macam mana tu? Ancaman komunis. Masa tu memang agak serius, terutamanya pengaruh komunis di Singapura dan juga ada anasir-anasir komunis yang bergerak secara sulit di Sarawak. Jadi gabung tu cara nak kawal lah ya? Betul. Dilihat sebagai cara nak sekat pengaruh komunis daripada terus merebak atau jadi lebih kuat. Itu satu. Yang kedua, ini agak strategik sikit. Keseimbangan komposisi penduduk. Keseimbangan penduduk? Maksudnya? Macam ni. Kalau katakanlah hanya Persekutuan Tanah Melayu bergabung dengan Singapura saja, komposisi kaum dalam negara baru tu mungkin berubah. Populasi kaum Cina mungkin jadi lebih besar. Oh, faham. Jadi, dengan membawa masuk Sabah dan Sarawak yang ada ramai penduduk Bumiputera, Iban, Kadazan Dusun, Melayu Brunei, Bajau dan lain-lain, ia dilihat dapat mengimbangi semula komposisi kaum tu supaya tak terlalu didominasi satu kaum saja. Menarik. Faktor ketiga? Ketiga, yang macam saya sebut tadi sikit, mempercepat kemerdekaan. Khususnya untuk Sarawak, Sabah, Singapura dan Brunei lah pada asalnya. Dorang masih belum merdeka penuh kan? Jadi masuk Malaysia ni macam jalan pintas untuk capai kemerdekaan. Okey. Dan yang terakhir? Yang keempat, pembangunan wilayah. Bila dah bergabung, pasaran jadi lebih luas, boleh kongsi sumber, rancang pembangunan ekonomi, infrastruktur sosial sama-sama. Harapannya pembangunan akan jadi lebih cepat dan seimbang antara semua wilayah. Jelas. Jadi ada sebab keselamatan, demografi, kemerdekaan dan ekonomi. Kompleks juga ya faktor-faktor dia. Sekarang mari kita bincangkan bab 5.3. Macam mana pula reaksi orang ramai? Penerimaan di setiap wilayah tu, mesti tak semua terus kata okey kan? Memang betul. Reaksinya sangat pelbagai. Tak seragam langsung. Kita tengok satu-satu ya. Boleh. Kat Persekutuan Tanah Melayu sendiri, umumnya sambutan agak baik lah. Parti-parti politik utama macam UMNO, MCA, MIC dalam perikatan diorang sokong. Mungkin sebab diorang nampak ini sebagai satu kesinambungan lepas merdeka. Okey, itu di Melaya, Sarawak pula? Sarawak ni lebih rumit sikit. Memang ada parti yang awal-awal lagi sokong. Macam Barjasa, PANAS, Pesaka, SCA. Diorang nampak faedah bergabung. Tapi ada juga yang menentang kuat pada mulanya. Parti utama yang menentang tu SUPP, Sarawak United People's Party. Kenapa dorang tentang? Dorang lebih cenderung nak Sarawak merdeka sendiri dulu atau bimbang hilang autonomi dan identiti Sarawak bila masuk Malaysia. Ada juga SNAP, pada mulanya ragu-ragu. Tapi lepas tu diorang setuju pula untuk sokong.
Akhirnya parti-parti yang pro-Malaysia ni, diorang bergabung tubuhkan Sarawak Alliance. Jadi nampak macam ada perpecahan pendapat yang jelas kat sana. Sabah macam mana pula? Sama macam Sarawak ke? Lebih kurang lah. Ada parti macam UNKO, USNO, Pasok Momogun. Diorang ni sokong pembentukan Malaysia. Diorang pun tubuhkan Sabah Alliance. Tapi, macam kat Sarawak juga, tetap wujud kebimbangan. Ada yang fikir pasal kemerdekaan Sabah sendiri, ada yang risau pasal dominasi Malaya atau Semenanjung. Takut Sabah jadi macam adik bongsu je nanti. Okey. Kalau Singapura, kan isu komunis kuat kat sana. Ya, di Singapura, PAP bawah Lee Kuan Yew memang penyokong kuat gagasan ni. Dorang nampak ini cara terbaik nak jamin keselamatan Singapura daripada ancaman komunis dan juga buka peluang ekonomi yang lebih besar melalui pasaran bersama. Tapi mesti ada yang tak setuju juga kan? Ada parti pembangkang utama masa tu Barisan Sosialis. Dorang ni menentang keras. Anggap Malaysia ni macam satu bentuk penjajahan baru oleh Melaya atau neokolonialism. Jadi kat Singapura pun ada pertempuran pendapat yang hebat. Okey, satu lagi Brunei. Tadi kata masuk dalam rancangan awal. Brunei ni kes special sikit. Sultan Omar Ali Saifuddin, pada mulanya baginda macam berminat juga. Tapi Parti Rakyat Brunei, PRB, bawah pimpinan AM Azhari, dorang tentang habis-habisan. Kenapa PRB tentang? Azhari ni ada idea dia sendiri. Dia nak tubuhkan satu gabungan negeri-negeri Borneo Utara, Sarawak, Sabah dan Brunei, bawah pimpinan Sultan Brunei. Dia tak nak masuk Malaysia. Selain tu, ada isu pasal kekayaan hasil minyak Brunei, takut nanti kena kongsi banyak sangat. Akhirnya, lepas ada pemberontakan Brunei oleh PRB yang gagal tu dan rundingan tak capai kata sepakat pasal syarat kewangan dan kedudukan Sultan, Brunei putuskan untuk tak jadi sertai Malaysia. Memang rincang betul reaksi kat mana-mana ya. Sekarang mari kita bincangkan bab 5.4. Dengan reaksi yang macam tu sekali, banyak perbezaan pandangan. Macam mana langkah-langkah diambil untuk realisasikan juga gagasan Malaysia ni? Prosesnya memang kena buat berhati-hati dan tersusun. Ada beberapa langkah penting yang diambil. Apa langkah pertamanya? Mula-mula lepas Tunku umumkan cadangan tu secara rasmi, Tunku sendiri buat siri lawatan. Penting ni, Julai 1961, dia pergi ke Sarawak dan Sabah, lepas tu ke Brunei. Tujuannya nak jumpa pemimpin tempatan, terangkan sendiri konsep Malaysia ni, jawab keraguan dorang. Okey, lawatan Tunku. Lepas tu? Lepas tu, dorang tubuhkan satu jawatan kuasa khas. Nama dia Jawatan Kuasa Malaysia. JDM ni fungsinya apa? Fungsinya macam platform untuk pemimpin-pemimpin dari semua wilayah terlibat. Tanah Melayu, Singapura, Sabah, Sarawak untuk duduk semeja, bincang bagi pandangan, kumpul maklumat. Dan paling penting, sebarkan penerangan pasal Malaysia ni kepada rakyat kat wilayah masing-masing. Nak bagi semua faham betul-betul lah kiranya. Macam sesi penerangan dan rundingan lah ya? Betul. Kemudian, khusus untuk Singapura, kerajaan Singapura adakan satu referendum pada September 1962. Nak tanya pendapat rakyat Singapura sendiri sama ada setuju atau tak bergabung dengan Malaysia. Hasilnya, majoriti besar rakyat Singapura pilih untuk sertai Malaysia walaupun ada pilihan cara gabungan yang berbeza. Okey, referendum di Singapura. Bagaimana dengan Sabah dan Sarawak? Tak ada referendum ke? Tak ada referendum macam kat Singapura. Tapi diorang guna pendekatan lain. British dan Tanah Melayu setuju tubuhkan satu Suruhanjaya khas, Suruhanjaya Cobalt, Januari 1962. Diketuai Lord Cobalt dari British dengan anggota dari British dan Tanah Melayu. Apa tugas Suruhanjaya Cobalt ni? Tugas utama dorang ialah pergi ke Sarawak dan Sabah, jumpa orang ramai, pemimpin masyarakat, parti politik untuk tinjau pandangan penduduk kat sana pasal cadangan Malaysia ni. Nak tahu dorang setuju ke tak dan kalau setuju, apa syarat-syaratnya? Jadi apa hasil tinjauan diorang? Laporan Suruhanjaya Cobalt ni keluar beberapa bulan lepas tu. Kesimpulan utama dia, lebih kurang 2/3 daripada penduduk Sarawak dan Sabah menyokong gagasan Malaysia. Tapi ada tapi dia. Sokongan tu bersyarat. Dorang nak ada jaminan-jaminan tertentu, terutamanya pasal hak-hak istimewa penduduk pribumi, otonomi dalam beberapa bidang macam imigrasi, bahasa, agama dan perwakilan dalam Parlimen Persekutuan. Syarat-syarat ni penting. Okey, jadi majoriti sokong tapi dengan jaminan. Lepas tu apa jadi? Berdasarkan laporan Cobalt tu, langkah seterusnya ialah menubuhkan Jawatan Kuasa Antarakerajaan atau JAK, Ogos 1962. Jawatan kuasa ni diwakili oleh Kerajaan British, Tanah Melayu, Sarawak dan Sabah.
JAK ni buat apa pula? JAK inilah yang bertanggungjawab untuk merangka perincian perlembagaan Malaysia yang baru tu. Khususnya macam mana nak masukkan semua jaminan dan syarat yang dituntut oleh Sabah dan Sarawak tadi tu ke dalam perlembagaan, nak pastikan hak-hak dorang terpelihara bila masuk Malaysia. Wah, banyak betul jawatan kuasa dan rundingannya. Nampak teliti prosesnya. Sekarang mari kita bincangkan bab 5.5. Semua langkah ni akhirnya membawa kepada satu perjanjian rasmi lah kan? Ya, betul. Kemuncak kepada semua rundingan dan persediaan ni ialah termeterainya Perjanjian Malaysia atau nama rasminya Malaysia Agreement, lebih dikenali sebagai MA63. MA63. Di mana dan bila ia ditandatangani? Ia ditandatangani di London pada 9 Julai 1963. Inilah dokumen undang-undang yang membentuk Malaysia secara rasmi. Yang tanda tangan tu wakil dari Kerajaan British, Persekutuan Tanah Melayu, Singapura, Sarawak dan Sabah. Apa intipati utama perjanjian Malaysia ni, MA63 ni? Intipatinya banyak, tapi yang paling utama, ia menetapkan syarat-syarat kemasukan Sarawak, Sabah dan Singapura ke dalam Persekutuan Malaysia. Ia tetapkan tarikh pembentukan Malaysia pada 31 Ogos 1963, walaupun tarikh ini kemudiannya terpaksa ditunda sikit. Oh, kenapa tunda? Ada bantahan dari Indonesia dan Filipina masa tu, jadi PBB hantar misi tinjauan semula ke Sabah Sarawak. Hasilnya lewat sikit, jadi tarikh pengisytiharan dianjak ke 16 September 1963. Okey, faham. Apa lagi dalam MA63? Ia juga mengiktiraf kedaulatan wilayah-wilayah yang bergabung ni. Lepas tu, ia peruntukkan jumlah kerusi parlimen untuk setiap negeri baru, Singapura, Sarawak, Sabah. Dan yang paling penting mungkin, ia mengiktiraf dan menjamin kedudukan istimewa kaum Bumi Putra di Sarawak dan Sabah, setaraf dengan kedudukan istimewa orang Melayu di Semenanjung yang dah termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Ini termasuklah hak tanah adat dan sebagainya. Jadi, MA63 inilah dokumen asas yang jadi rujukan utama pasal hak dan tanggungjawab negeri-negeri dalam Malaysia. Baik, jadi MA63 tu dokumen asasnya. Tapi macam disebut tadi, pembentukan ni bukan semua berjalan lancar kan? Sekarang mari kita bincangkan bab 5.6. Ada tentangan dari luar kan? Konfrontasi tu. Ya, betul. Pembentukan Malaysia ni hadapi tentangan hebat dari dua negara jiran terdekat, Indonesia dan Filipina. Ini cabaran paling besar masa tu. Indonesia kenapa dorang tentang? Presiden Soekarno dari Indonesia masa tu, dia punya pandangan yang sangat negatif terhadap Malaysia. Dia anggap Malaysia ni sebagai satu projek neokolonialisme. Neokolonialisme. Maksudnya? Maksudnya, penjajahan bentuk baru. Soekarno percaya yang British sebenarnya masih nak kekalkan pengaruh dan kepentingan dekat rantau ni, cuma melalui cara baru, iaitu melalui pembentukan Malaysia ni. Dia tak percaya ini genuinely kemerdekaan penuh. Jadi, apa tindakan Indonesia? Pada Januari 1963, Indonesia secara rasmi lancarkan dasar konfrontasi terhadap Malaysia. Konfrontasi ini bukan setakat perang mulut atau diplomatik je tau. Oh, ada tindakan lain? Ada. Ia melibatkan tindakan ketenteraan. Tentera Indonesia buat serangan-serangan kecil kat sempadan Sarawak dan Sabah. Ada juga insiden pendaratan tentera Indonesia, askar payung terjun, kat beberapa tempat di Johor. Jadi keadaan memang tegang. Macam perang skala rendah lah. Serius tu? Macam mana Malaysia hadapi? Malaysia terpaksa tingkatkan pertahanan negara. Nasib baik kita dapat bantuan dari negara-negara Commonwealth, terutamanya British, Australia dan New Zealand. Askar dorang bantu jaga sempadan. Dalam masa sama, Malaysia guna saluran diplomatik juga bawa isu ni ke Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, PBB. Cuba cari penyelesaian damai. Jadi, macam mana semua ni selesai? Terutama konfrontasi itu. Konfrontasi itu berlamutan selama beberapa tahun. Ia hanya mula reda dan akhirnya tamat bila berlaku perubahan politik besar di Indonesia. Lepas peristiwa G30 SPKI tahun 1965, kuasa Presiden Soekarno mula merosot dan Jeneral Suharto ambil alih. Kerajaan baru Indonesia bawah Suharto ambil pendekatan berdamai dengan Malaysia. Akhirnya perjanjian damai ditandatangani pada tahun 1966, menamatkan konfrontasi secara rasmi. Jelas sangatlah kan proses nak tubuhkan Malaysia ni memang satu perjalanan yang penuh dengan liku-liku. Daripada nak yakinkan orang dalam negeri sendiri, rundingan yang rumit antara pemimpin, lepas tu nak hadapi pula tentangan hebat dari luar macam konfrontasi tu. Betul.
Ia satu proses penyatuan wilayah-wilayah yang ada sejarah, budaya, kepentingan yang agak berbeza bawah satu bumbung persekutuan. Bukan kerja mudah. Terima kasih atas perkongsian yang mendalam ni. Jumpa lagi dalam perkongsian seterusnya.